Para penyakit dalam Yesus Kristus. Tengah hari itu kita gagati lapan undia bermulai dalam majelis kesyukuran tahun baru 2025. Ngau nyambut penatai Bro Joseph Tan ngagai Paris kita. Ini baca ke tengah hari itu kena ngeput ke program kita. Kedua aku ngau ke Lionel Dexter ngajar pemuka kita. Ngau tu kami ngelalu kiau. Yesus Kristus. Seperti itu. Oh, jadi terbahaya sepatutnya ke berucapnya tadi cemen kita, tapi ya nolak lagu kita. Tegal ya bisa pengawal memilih pada. Jadi ngangau bala kebukain nada ya aku tuh bahasa orang aku. Ada casnya. Jadi keterubah ya, kita puji Tuhan, apaan kita udah datang bertahun baru. Semua berkat hidup yang datang dari Tuhan, apakah disebut pada dalam jadwal jari tadi, yang nada utai hari kita. Kita sebenarnya manusia di lemai dalam jatuh bukai kita nada apa nama? Semua berpanggai buat Tuhan, sebut kita, penghidup kita. Semua utai komisi kita. Yang lain tahun baru tu kita nak patut muji memesai ke nama Tuhan. Lalu yang kedua, bawa temegak kita beri terima kasih ke Tuhan. Abang udah ngirum ke kita siku berada. Nanti kita udah dengar tadi ianya berada namanya Joseph Tan. Baca yang Joseph Tan yang akan menjadi ayat Thomas Tan. Nama aja sepakat tang ya itu tadi lagi ya dekat madah kita rempuh kita ngangau ya. Jadi kita gagati nama kebuah laban kita boleh berdak siku orang di udah baru hati nyerah ke diri bagi Tuhan. Laban ya tu belajar dan jadi padri. Lalu aku bersampai awak muka mata bala anak kita. Lebih lagi sudah alter server tidak kaget biaya. Kami nyaut kangau Tuhan kita jadi padri. Kita pun nemu kita nak cukup padri. Lalu apa inai dia megak peransang anak kita awak kemuka hati kita jadi padri. Kita guna ke padri. Lalu dia megak terima kasih pada Selvan kita ya, udah mari kita awak boleh berkempuru pagi itu mendur kita boleh ngintu. Dalam dia Melayu tadi kesyukuran. Nama arti kesyukuran, terima kasih kepada Tuhan.
ke tahun baru 2025 tu. Jadi malam menyadi kita bersampi ke tahun baru tu, awak ke semua pengawak kita mujur, lebih lagi pengawak mission Paris kita. Awak lancar, awak ke Tuhan yang kita, ibut kita, ngiring gembira kita, semua utai dikerja kita bertahun tu baik mulia puji ngemesai nama Tuhan. Terima kasih Megak bahawa tu bagi semua komiti gereja kaum Apai, kaum Mindai. Aku dah nak ulih pada aku bertahun dah gereja pengawal gereja kita tu bersih gereja gotong royong. Dia Megak udah mayu nyukung maka pengawal kita ngagak MOID mayu amat beri kita duit ringgit barang. Dia Megak tenaga kita hanya tanah kita tu tadi nyukung gereja. Terima kasih mayu-mayu kami oleh malas kita Kang Allah Ta'ala ibu pengasih Kang upah kita berserta. Amin. Halo, hujungnya aku dari projek. Aku meri terima kasih kepada muda-mudi maka si Datuk selalu nolong aku, selalu aku berjalan ramai ke Injil, main berita mana. Terima kasih yang painai maka udah nyukung pada anak kita gereja pengawal gereja. Nanti sudah mancalnya si gaya kebia maka kita subah ang kita nunjuk ke jalan ngirim si daya kami sudah mujur kami sudah besai lah sudah jadi orang Kristen di berguna ngagai gereja ngagai rumah panjai sedang ngagai menua kita itu tinggalnya mari puji kemesai Allah Ta'ala lalu terima kasih ya. Selamat pagi kepada katekis kita pun visi. Selamat pagi kepada semua youth perhati kita, gereja kita bakong itu. Jadi aku beri selamat tahun baru ngakai kita semua belah menjadi. Pada tahun baru tu Tuhan mudah beri peluang baru ngakai kita dengan saya ke nimit penghidup diri kita semua. Sebagai orang manusia, berkenikah aku hidup. Nama utai ti aku kangaka pada tahun baru. Nama tujuan aku pun hidup orang bukai pun hidup nama tujuan. Aku beri besar terima kasih ngagai Tuhan. Laban aku aja pun aku dah namun tuju penghidup aku kan aku masih beri terima kasih laban nama-nama utai aku datang agak awak ke semua ulia mujud dalam nama Tuhan ke pemana penghidup aku lalu pun ke penghidup ruang bilik aku ke pemana seluruh dunianya. Itu aku beri terima kasih hari itu ngagai Tuhan ke tahun baru tu. Lalu pun utai dua besar itu aku beri terima kasih ngagai Tuhan. Laban Tuhan udah beri hadiah tahun baru. Hadiah tahun baru ngaya beri orang utai tinta hidup ya beri mensiati hidup ke pergi kita ini ke gereja kita ini ya brother kita Joseph Tan. Ya hadiah tahun baru ke kita. Jadi saja pun tak lama ya tinggal gaul kita tetapi ndak ya jalai negara lain, bukan negara kita. Nanti dia cari masa bila habisi masa udah nyanyi padri ya ada kada tai ke kita. Baka hati kita udah merah dulu kan. Apa maya kita ke jalai semenanjang boleh. Oh nama pada Joseph Tan. Ndak cukup duit oleh masuk rumah padri ya. Diam di ndak bu. Kan? Ya, saat itu kita udah nemu siapanya. Nanti kita bolehlah berendam gawia baru kita tengah begini acara yang nyanyi padri hari ini ya tatai lalu berasal hari di mana begini ke apa cerita occasion story cerita jadi nanti bisi masa sampai bulan 5 3 hari bulan 5 dia nanti mulai ke Temenunjang baru sambung lagi dia punya college di Miri. Jadi saat itu dalam nama gereja kita dia brother aku beri terima kasih lalu pun menyebut I welcome you to our parish to our church Bakong Tubuh dan Darah Kristus Bakong di sini. Awak Allah telah berkat Tuhan, may God bless you. May God always guide you in your life. Terima kasih juga negai semua umat-umat menjadi kita hari gereja kita lepas kita masih boleh beri masa boleh beri
ruang di mana kita boleh ngintu penatai menjadi kita brother kita Joseph Tan, lalu pun berterima kasih kepada Tuhan ke tahun baru tu. Wakala telah berkat semua ahli-ahli kaunsil kerja kita itu budak darah Kristus. Awak ke tahun baru, wakal kita boleh kita boleh nganggap lagi maju apa program ke pengarap kita kan, ke ajar kita baca iban, leban tahun lepas tu masa kita bisi ajaran-ajaran dalam Yakubiyam, orang dah saya kedatai, orang walaupun ninga dah rasa macam dah senang hati meh. Jadi tahun ini kita boleh cuba agak semua ajaran-ajaran buat itu sampai ke anak-anak kita boleh baru terlibat lah, semua boleh ajar berkenika belajar berkenika ajar orang bukai. Lalu pun semua orang nanti ngelala gereja kita. Oh bisi training itu, bisi kursus itu, boleh nanti orang datang, nanti orang kita mau minta apa dana nama-nama, nanti orang semua namu ngai hari Minggu saja kita datang. Masa bisi kursus spesial kita semua datang. Bahkan itu bekatu saja bala menjadi kita boleh ngaga gereja kita. Kan? Wakala Allah mereka semua pengawal kita, nama-nama kita ngaku dalam penghidup kita bekerja kita ke tahun baru tu awak kita boleh wujud dalam nama Tuhan. Wakala telah berkat brother kita, berkat profi kita, gereja kita, awak kita boleh hidup bersama-sama, kita berjelai bergulai kau Tuhan. Wakala telah berkat pengawal kita, penghidup kita buat tahun baru tu. Amin. Terima kasih mayu-mayu. Terima kasih. Nama berita jaga hati aku datai gereja engkau paroki kita. Okay. Selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua, kepada Father Sylvan, kepada Katekis Anthony dan saudara sekalian dalam seiman. Ucapan saya hari ini akan bermula dengan sebuah cerita. Ada masa sih untuk dengar cerita? Ada. Okey, inilah cerita macam mana saya masuk ke seminari ataupun saya menerima panggilan untuk menjadi seorang padri. Setelah saya menamat pelajaran saya di USN pada tahun 2006, saya telah balik ke Kuching untuk bekerja. Di situlah saya merasakan bahawa hidup saya ni tak ada tujuan. Saya tak tahu kenapa saya hidup. Hidup ni betul ke untuk buat duit, untuk berkeluarga, untuk bekerja saja. Itulah yang saya rindu. Saya tak tahu kenapa saya nak hidup. Dalam perjalanan dalam saya punya persoalan ini, saya telah bertemu dengan nenek sebelah jiran saya. Dia kata, kalau kamu ada masalah, kamu boleh berdoa. Kamu boleh pergi ke gereja Carmelite di Kuching sana untuk meminta doa. Dan pada malam itu saya juga buat pertama kalinya saya meletak tangan saya dan berdoa kepada Tuhan kita yang apabila kamu menunjukkan mana-mana ataupun macam mana untuk pergi ke mana-mana, saya akan mengikuti kamu. Disitulah esok harinya dia ada satu iklan untuk program ke Kuala Lumpur. Saya pun pergi ke Kuala Lumpur untuk temu janji. Dalam program tersebut saya balik dan bekerja seperti biasa. Dan selepas 3 minggu saya bekerja, saya pun tertanya-tanya adakah saya sudah menerima tawaran untuk pergi ke program tersebut. Di situlah saya menelefon ofis tempat tersebut. Dia kata, ya, kamu sudah berjaya untuk mendapat program tersebut. Oleh itu saya pun menulis surat peletakan jawatan saya kepada saya punya bos. Lepas itu dalam perjalanan balik daripada pejabat ke rumah saya ada satu masalah. Masalahnya ialah saya belum lagi menerima surat tawaran. Kalau kamu letak jawatan tak ada surat tawaran, habislah. Tak ada lagi kerja. Okey. Lepas itu saya pun pernah terfikir untuk pergi ke gereja Carmelite di Kuching sana. Di situ saya telah masuk ke pejabat
saya telah meminta mereka untuk berdoa kepada saya. Tetapi saya rasa malu untuk berdoa kerana surat tawaran. Saya cuma beritahu dia, kalau kamu boleh, berdoalah untuk saya. Lepas itu saya keluar, saya nampak di grotto ada Bonda Maria. Di situlah saya berdoa kepada Bonda Maria bahawa jika ini ialah kehendak anakmu, bagilah saya surat tawaran itu pada akan datang. Jadi saya pun balik, dan ini pada tahun 2008 pada masa itu. Pada tahun 2008 bukan macam sekarang. You beli barang di Shopee, Shopee akan beritahu barang itu sudah dihantar. Jadi 30 minit kemudian mak saya kata, itu ada orang dekat pintu kamu itu, tak cari kamu. Di situlah 30 minit kemudian surat tawaran saya sudah sampai rumah. Saya ambil surat itu, saya pun pergi ke Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur situ saya mempunyai masa lapang. Kakak saya pun beritahu kepada, kamu punya kakak kepada nenek kamu sedang berubat di Kuala Lumpur. Kalau kamu ada masa, kamu pergi jumpalah kakak kepada nenek kamu. Dan dia ada seorang makcik yang saya tak pernah tengok, tak pernah jumpa dalam hidup saya, yang menjaga nenek tersebut. Itu dia suruh saya pergi kontak dia. Saya pun kontak, dia kata, saya ni siapa. Saya pun kontak makcik saya untuk tengok kakak kepada nenek saya. Dan di situlah dia pun datang ke rumah saya. Dia kata, teruk betul kau punya tempat tinggal lah, ada tikus, ada sebab tu flat murah. Jadi kata, kenapa kalau kamu tinggal macam ni, boleh tak tinggal sama dengan dia? Itu apartmen sana, dekat KL sana. Kata, okey, saya pun ikut dia lah, tinggal satu rumah dengan dia, satu bilik ya, saya sewa daripada dia. Dan pada satu hari Ahad, sebab dia Katolik, dia terpaksa pergi ke misa, semayang misa, dia pergi sana. Dia pun tanya kepada saya, awak ni boleh tak, mau tak pergi ke misa? Saya pun terfikir, kalau saya tak ikut dia pergi ke misa, nanti dia balik, susah dia, jauh juga. Jadi untuk menyenangkan hidup makcik saya pun ikut pergi ke misa. Tapi saya di misa itulah saya menangis-nangis. Saya tak boleh kontrol saya punya air mata. Perasaan dia macam saya sudah balik rumah. Macam kita pergi ke tempat lain, memang kita seronok, kita mau pergi tempat lain, tengok, jumpa. Tapi bila banyak hari nanti kita rindu rumah. Kalau boleh balik ke Kuching, makan kolomi, makan laksa, bagus juga. Itulah perasaan saya bila saya masuk ke misa buat pertama kali. Saya pun menangis-nangis. Selepas habis misa, saya keluar, ada satu banner. Dia buat banner, IKD, inisiasi Katolik untuk orang-orang dewasa. Di situlah saya pun menyertai IKD ataupun ACIA untuk menjadi seorang umat Katolik. Tapi semuanya tidak begitu, semuanya tidak lancar. Artinya ada juga dia punya cabaran. Saya punya makcik, satu-satunya umat Katolik yang saya tahu, dia memberitahu kepada saya, Joseph, saya tidak boleh menjadi wali kepada kamu sebab saya terpaksa pergi ke Sydney, pergi Australia sebab untuk dia melakukan menyertai satu program yang dia terpaksa pergi. Di situlah saya mula berdoa kepada Tuhan, berdoa kepada Yesus Kristus. Dan pada masa itu saya dihantar ke satu bank yang sekarang kamu takkan dengar lagi. Dia panggil Ion Bank. Di situlah saya menjalankan latihan amali. Di situlah saya telah diberitakan bahawa saya ada seorang rakan sekerja yang pada malam dia akan pergi ke gereja mengajar ACIA IKD. Di situlah saya target dia jadi wali saya. Saya pun tanya kepada dia, saya dengar kamu ni mengajar IKD, mengajar ACIA. Dia kata, kalau kamu ada apa-apa persoalan, datanglah rumah saya, nanti kita tanya apa-apa pun pasal iman kita. Dari itu saya pun pergi ke rumah dia.
Dan saya pun menanya kepada dia, kenapa iman kita macam ni? Kenapa ada bapa, kenapa ada anak, kenapa ada Roh Kudus? Saya tanya. Sebab lepas itu saya tanya dia, bolehkah kamu menjadi wali saya? Sebab saya malu kalau nak tanya kamu menjadi wali saya, mesti dia terperanjat kan, so kita kena guna jalan lain. Okay. So dia pun bersetuju untuk jadi wali saya. So lepas itu saya juga yang peliknya dalam perjalanan hidup saya, ada rakan sekerja saya yang tanya kepada saya, pernahkah kamu berfikir untuk menjadi seorang padri? Saya pun berkata, tak mungkin saya akan menjadi seorang padri kerana saya datang jauh daripada Kuching pergi ke Kuala Lumpur untuk menjadi kaya, untuk gaji besar, untuk rumah besar, juga isteri besar. Semua pun saya nak besar. So kata tak mungkin. Tetapi masalahnya, soalan inilah yang menghantui saya. Tiap-tiap hari saya pun terfikir, benarkah saya terfikir untuk menjadi padri? Benarkah saya berfikir untuk menjadi padri? Dan yang peliknya, walaupun saya kerja bagus, gaji bagus, bonus bagus, semua bagus, saya paling gembira apabila lepas kerja saya balik ke gereja melayani orang-orang saya, paroki saya, buat RCIA, buat Choice, buat semua. Saya paling gembira walaupun tak ada duit, 1 sen pun tak ada, saya paling gembira. Di situlah saya mula-mula berkata kepada diri, mungkinlah ini ialah panggilan, inilah apa yang Tuhan mahukan daripada saya. Setelah 10 tahun, saya pun mengambil keputusan untuk masuk ke seminari. Tetapi apabila saya mau masuk ke seminari dan saya balik ke Kuching untuk memberitahu keluarga saya mengenai keputusan saya berasa sedih kerana ibu bapa saya menolak, dan itu kali pertama dalam hidup saya ibu bapa saya menangis depan saya, kata, kenapalah engkau ni melakukan begitu kepada saya? Sebab ibu bapa saya Buddha. Kita akan faham, orang Cina ni senang, takkan kaya, takkan keluarga, jangan buat, itu saja. Okay? So mereka pun menangis dalam kerana keputusan saya. Tetapi dalam perjalanan saya, dalam formasi saya, di situlah saya nampak Tuhan bekerja dalam keluarga saya untuk meyakinkan mereka bahawa inilah panggilan yang terbaik untuk saya. Di Kuching banyak dia punya kawan-kawan Katolik, dia tahu kalau anak saya mau jadi padri, besok saya sudah hantar pergi seminari. So jadi padri merupakan perkara yang bagus juga. Apa yang saya nak sampaikan di sini ialah kita sepatutnya ataupun kita berasa bersyukur, dan kesyukuran itu bukan kerana apa yang kita telah lakukan. Cerita yang saya sampaikan bukan apa yang Brother Joseph telah lakukan, tetapi apa yang Tuhan telah lakukan. Nama lain untuk Misa Kudus ialah Ekaristi. Ekaristi berterima kasih ke atas segala Tuhan yang telah lakukan. Kalau kamu tanya lagi, apakah ataupun bagaimanakah brother boleh lakukan? Jawapannya ada dalam Injil hari ini. Selepas dibaptiskan di Sungai Yordan, ada suatu suara yang berkata kepada Yesus Kristus, engkaulah anak yang aku paling cintai. Setelah kita dibaptiskan, dalam hati kita adalah suara yang memberitahu kepada kita setiap hari, akulah ataupun engkaulah anak yang paling disayangi oleh Tuhan. Itulah kata-kata yang paling berharga daripada wang duit, daripada kuasa, daripada jawatan. Itulah yang paling penting, dan itulah yang mendorong kita untuk melakukan segala-galanya untuk Yesus Kristus. Kalau kita benar-benar bersyukur, misalnya pada hari ibu, hari bapa, kita bersyukur kepada ibu bapa kita beri hadiah, kita beri wang, kita ajak dia keluar makan. Tapi kalau untuk Tuhan, kita juga bersyukur, kita akan tanya kepada diri kita, apakah yang kita mahu lakukan kepada Yesus Kristus dan gerejanya. Bila kita akhir hayat kita nanti, kita takkan ditanya bukan apa yang kamu fikirkan, apa yang kamu rasakan, tetapi kita akan ditanya,
apakah yang kita telah lakukan untuk Yesus Kristus dan juga gerejanya. Okey, saya akhiri saya punya ucapan ini, cerita ini dengan saya rasa terima kasih kerana diberi peluang untuk datang ke Lapuk. Saya pun ada buat tinjauan, saya pergi Skodeng, satu teropong macam Bukit Peninjau itu. Dengan saya punya itu father-father yang pernah datang sini, Father Simon Lau, Father Bonaventure, Father Selvan. Dia kata, bertuah kamu datang ke Lapuk, datang ke Pakong sini, sebab orang-orangnya bagus, orang-orangnya ramah mesra, mudah bergaul, mudah bekerjasama. Jadi saya rasa bertuah, saya berasa berterima kasih kepada Father Selvan dan kamu semua kerana menerima saya untuk datang ke sini untuk bersama-sama kamu. Terima kasih. Puji Tuhan. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Nyanyilah. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Oke, semua. Oke. Bagi berada besok berada hari sama. Wah, tanya namanya. Ini tisu terus ya. Sini dikit. Nah, Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Tuhan, kita bersyukur ke atas semua pemberian Engkau. Kita berdoa agar Engkau memberkati makanan orang-orang yang menyediakannya serta hubungan kita pada zaman ini. Semua ini kita pinta dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Penyelamat kami. Amin. Pada sini. Amin. Makai. Lawak 4 saya 4 minit.
Aram kita datai